Orang tengok dia ni jenis budak baik, cemerlang dalam pelajaran, aktif dalam sukan, ada masa depan yang cerah. Tapi siapa sangka, semua tu cuma luaran saja. Dalam diam dia tengah sorok satu rahsia besar. Tapi bila rahsia tu dah tak boleh disorok lagi, dia sanggup buat benda yang orang sekeliling dia takkan percaya kenapa dia jadi macam tu sekali. Hai guys. King kembali lagi dengan story yang menarik, misteri dan seram. Hari ini King nak share story pasal Sydney Paul, iaitu seorang pelajar cemerlang yang nampak macam ada masa depan yang cerah. Tapi akhirnya, dia dihukum sebab membunuh orang yang paling rapat dengan dia. Untuk pengetahuan korang, Sidney ni bukan calang-calang orang. Dekat sekolah, dia memang aktif sangat. Main bola sepak, lacrosse, jadi ketua pasukan, masuk badan pelajar. Lepas tu, ramai yang suka kawan dengan dia sebab dia pandai tapi tak pernah tunjuk hebat. Macam belagak lah. Kan ada sesetengah orang bila dia pandai sikit dari yang lain, dia terus belagak kan? Tapi, Sidney ni tak pun. Dia jenis yang senyap tapi selalu buat yang terbaik. Dan orang yang paling rapat dengan dia adalah mak dia iaitu Brenda Paul. Diorang dua ni dah macam kawan baik. Suka borak sama-sama Kongsi cerita dan saling sokong Memang nampak macam keluarga bahagia Yang tak ada masalah langsung Lepas habis sekolah Sidney sambung belajar dekat Moy Union University Tak jauh pun Lebih kurang sejam je Dari rumah dia dekat Ohio Lepas tu dia dapat beasiswa lagi Masa tu semua nampak okey je Macam tak ada apa-apa masalah tapi lepas masuk universiti segalanya mula berubah perlahan-lahan. Sydney yang dulu fokus dan bersemangat tiba-tiba jadi makin tenggelam. Dia mula rasa susah nak faham pelajaran, otak jadi buntu dan motivasi makin hilang. Dia pun mula ponting kelas, bangun lambat dan makin lama makin hilang arah. Dia tak tahu nak jadi apa, tak tahu wala tuju hidup dia lepas ni macam mana tapi dia simpan semua tu dalam diam tak cerita pada sesiapa, termasuk mak dia sendiri. Bukan sebab tak percaya tapi sebab dia takut kecewakan orang. Terutamanya mak ayah dia lah bila keputusan keluar hujung tahun 2019, memang jatuh merudum dia gagal dalam 3 subjek dan tak lama lepas tu, dia kena gantung dari universiti. Tapi si ni tak berani nak buka mulut, bukan sebab dia degil tapi sebab dia terlalu takut. Takut mak ayah dia kecewa. Takut semua orang pandang dia lain. Jadi dia pun pilih untuk berdiam Dia buat macam semuanya normal padahal dalam hati dia sendiri pun tengah buntu Lepas kena gantung, Sidney tak boleh duduk dekat asrama lagi. Tapi apa dia buat? Dia masuk semula macam biasa Tipu semua orang termasuk kawan pensyarah mak ayah dia. Bukan setakat tu je. Dia siap sewa bilik hotel untuk cover line bila datang kampus Dekat kawan-kawan, dia cakap yang dia buat kelas online dari rumah sebab pandemik Konon sistem universiti tukar ke online. Tapi semua tu cuma helau untuk tutup kebenaran. Sebenarnya dia langsung tak belajar pun Dia dah digantung tapi dia sanggup mereka cerita Semata-mata nak teruskan lakonan tu Dan benda tu bukan sehari dua Berbulan-bulan dia hidup dalam penipuan Jadi setiap hari dia kena ingat semua cerita palsu yang dia reka sendiri Masuk bulan Mac 2020 Semuanya makin susah Duit makin habis Tekanan makin tinggi Dia balik rumah macam biasa Kononnya tengah cuti pendek Tapi mak ayah dia mula pelik Kenapa anak dia orang makin kerap ada dekat rumah Jadi satu hari tu ayah dia semak status ni dengan PH pihak universiti dan masa tu dia dapat tahu Sydney dah digantung bila kena soal dia masih cuba cover tapi bila ayah dia sendiri call pihak universiti dan sahkan semuanya waktu ni lah baru dia tahu semua kebenaran yang Sydney simpan berbulan-bulan tu Sydney pun akhirnya mengaku pada ayah dia yang dia sebenarnya dah gagal dan kena gantung dari universiti sejak bulan Disember ayah dia cuba tenangkan keadaan tak marah pun dia cuma cakap tak apa kita boleh selesaikan sama-sama lepas tu dia suruh Sydney tunggu mak dia balik sebab mak dia lebih pandai pujuk dan faham emosi dia. Bila dapat tahu keadaan anak dia, Brenda terus tinggalkan kerja dan balik ke rumah terus. Dia fikir anak dia perlukan dia. Tapi malangnya, sebelum sempat Brenda peluk anak dia atau bagi apa-apa kata semangat, pembunuhan kejam pun berlaku. Lebih kurang pukul 12.45 tengah hari, Brenda buat satu panggilan ke pejabat universiti. Dia nak asalkan sendiri apa yang berlaku dengan Sydney. Tapi masa tengah bercakap tu, pegawai yang jawab tiba-tiba dengan sesuatu yang mengganggu. Ada bunyi hentakan kuat, macam orang hempas barang. Lepas tu, dengar suara menjerit dalam keadaan panik. Suasana jadi kelang kabut dalam beberapa saat dan tiba-tiba talian terus terputus. Pegawai universiti yang jawab panggilan tadi terus jadi tak sedap hati. Dia cuba call semula beberapa kali dan akhirnya ada yang angkat. Suara tu kedengaran macam perempuan muda tenang je dan dia perkenalkan diri dia sebagai Brenda tapi dari nada suara dan cara bercakap tu diorang tahu ada yang tak kena itu bukan Brenda itu suara Sydney. dan waktu tu Brenda dah pun terbaring atas lantai rumah penuh dengan kesan luka dan darah dalam keadaan yang sangat menyayat hati tak lama kemudian polis pun sampai ke rumah Sini yang buka pintu dan keadaan panik menjerit kononnya ada penceroboh masuk ke rumah dan serang mak dia. Tapi bila polis mula masuk dan tengok keadaan sekeliling, semuanya tak kena langsung dengan cerita yang dia bagi. Dekat bilik tidur, mak dia dijumpai dalam keadaan mengerikan. Badan penuh dengan kesan tikaman lebih dari 30 kali, terutamanya di bahagian kepala dan leher. Sebelah mayat dia pula, ada kuali besi yang berlumuran darah. Tak jauh dari situ, ada pisau dapur yang penuh dengan darah juga. Seluruh bilik nampak macam ada pergaduhan besar, barang berselerak, darah merata dan yang paling pelik, tingkap belakang rumah pecah, tapi dari dalam keluar. Jadi si yang cuba buat buat macam dia pun jadi mangsa. Katanya ada orang pecah masuk dan serang mak dia, tapi bukti semua tunjuk arah yang sama. Dialah satu-satunya orang yang tahu apa sebenarnya yang terjadi. Dan tak lama lepas tu dia ditahan oleh pihak polis. Lepas kena tahan, Sidney didawa atas tuduhan bunuh mak dia sendiri. Bila masuk mahkamah, dia mengaku tak bersalah. Alasannya, dia kata masa kejadian tu dia tak sedar apa yang dia buat. Katanya dia ada masalah mental. Masa ni, peguam dia cakap Sidney ada schizophrenia dan serangan tu berlaku masa dia tengah tak stabil bertindak luar kawalan. Jenis yang bila datang serang, orang tu boleh hilang kesedaran, boleh buat benda gila dan lepas tu orang tu langsung tak ingat apa-apa. Jadi diorang panggil pula pakar psikiatri masuk mahkamah dan semua kata benda yang sama. Masa kejadian, Sydney tengah tak betul. Tapi pendakwa tak terima bulat-bulat. Diorang kata kalau betul dia tak sedar apa dia buat, kenapa semua benda nampak dirancang. Dia buat-buat panik, reka cerita penceroboh, pecahkan tingkap dari dalam, siap tiru suara mak dia bila pegawai universiti kol. Semua tu bukan benda orang yang tak sedar buat. Maksudnya, kalau dia tak sedar, tak adanya dia nak reka cerita ada penceroboh semua. Ini sebab takut kantor je dia jadi macam tu. Lepas hampir dua minggu perbicaraan, juri pun akhirnya buat keputusan. Diorang tolak dakwaan yang Sydney tak sedar masa kejadian. Diorang rasa walaupun Sydney tengah tertekan, dia masih tahu apa yang dia buat tu salah. Segala tindakan dia lepas kejadian pun tunjuk yang dia sedar. Dia cuba tutup bukti, reka cerita dan berlakon macam mangsa. Jadi juri sebulat suara putuskan Sydney bersalah atas semua pertuduhan termasuk bunuh dengan sengaja, serangan fizikal dan cuba palsukan bukti. Dan pada 20 September 2023, Sydney Paul dijatuhkan hukuman penjara seumur hidup. Tapi disebabkan sistem undang-undang dekat sana Dia layak untuk mohon parol lepas 15 tahun Maksudnya paling awal dia boleh keluar penjara pun tahun 2038 Tapi itu pun belum tentu lepas yeah, Sydney ni bukan sekadar pasal pembunuhan Tapi pasal tekanan yang tak terluar Kadang-kadang orang yang nampak tenang Yang nampak macam ada semuanya Sebenarnya tengah terperangkap dalam dunia yang dia sendiri tak tahu macam mana nak keluar Bila kita terlalu takut nak mengaku kita lemah Benda tu boleh makan diri perlahan-lahan Okay lah guys, kita pun dah sampai ke hujung video. Kalau korang suka konten macam ni, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share sekali. Jangan lupa aktifkan juga loceng supaya korang tak terlepas video terbaru dari Kim. Jumpa lagi dalam kes seterusnya. Bye bye. Assalamualaikum.